I promise to be the best student, as best as I can, and make PMKL proud one day. Seramai dua kelas yang terlibat daripada DHK, Diploma Hotel Catering dan Diploma Hotel Management. Kami buat dalam masa 3 hari dan semalam kami tunggu semua untuk siapkan juga. Institusi Pembuka menyambut kedatanganmu, wahai sahabatku. Terima kasih junjungan beri kerana sudi untuk datang ke Politeknik kami.